Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, so kita akan masuk subtopik yang terakhir iaitu potentiometer. Okay, so you have to explain principle of potentiometer and its applications and use related equation for potentiometer. Apakah potentiometer? Potentiometer ni sebenarnya lebih kurang sama konsep dengan potential divider. Okay, potential divider bezanya, potential divider ni kita gunakan resistor yang fix. Okey, resistance-nya adalah fix. Okey, kita gunakan 2 ataupun 3 resistors in series and then the resistance adalah fix. Tetapi potentiometer ni kita gunakan satu resistance wire yang kita boleh ubah menggunakan satu joki. Joki ni dikenali juga sebagai sliding contact yang kita boleh laraskan di sepanjang wire tersebut. Okey, potentiometer ni terdiri daripada satu driver cell ataupun dikenal sebagai accumulator ataupun power supply lah. Dia akan create potential difference. Okay, and then terminal positif dan negatif sel ni akan disambungkan kepada satu uniform wire. So maksudnya ni adalah uniform wire ataupun dikenal sebagai resistance wire. Okay, ke atas ni adalah conductor wire. Apa beza di antara resistance wire dan conductor wire? Okay, bezanya potential will drop across resistance wire, not across conductor wire. Okay, conductor wire ni macam clip wire lah. Okay, clip wire ni ada satu dawai penyambung lah kan. So dia adalah conductor wire. Kat bawah ni kita akan sambungkan dengan satu EMF ataupun bateri ataupun sel yang kita tak tahu nilainya. Positif terminal bagi bateri ni kita sambungkan dengan terminal positif ataupun terminal A, dan negatif terminal bateri ni kita akan sambungkan dengan galvanometer dan joki. Okey, galvanometer ni apa? Okey, galvanometer ni sebenarnya sama macam ammeter. Okey, dia sama macam ammeter untuk detect current yang lalu dalam meter ni. Okey, saya besarkan sikit, ni adalah galvanometer. Okay, galvanometer ni skala dia macam ni. Maksudnya kat tengah-tengah ni adalah kosong. Sebelah kanan ni skala positif, sebelah kiri ni skala negatif. So maksudnya dia boleh deflect dua direction. Dua direction bagi current. Jadi ni kita akan sentuh di sepanjang resistance wire ni. Okay, so bila dia sentuh sepanjang resistance wire ni, galvanometer akan menunjukkan pesongan sama ada ke kanan ataupun ke kiri. Okay, contohnya kalau kita sentuh joki ni dekat hujung B ni, didapati pesongan galvanometer tu adalah ke kanan, maksimum. Itu menunjukkan ada current yang lalu dekat bahagian bawah ni. So, dia akan pesong ke arah kanan. So, bila saya gerakkan joki ni pada hujung A ni pula, didapati pesongan galvanometer ke arah kiri. Okay, ini bermaksud current kat bawah ni berkurangan. Maksudnya current yang lalu kat bawah ni akan berkurangan. Current akan mengalir bahagian atas ni. Okay, so dia akan pesong ke sebelah kiri. Maksudnya dia akan jadi less deflection. And then saya akan menggerakkan lagi joki di sepanjang wire AB ni, di mana saya dapati pada point C ni galvanometer reading akan jadi kosong. Apa maksud kosong? Bermaksud tiada current yang akan mengalir kat bahagian bawah ni. So current tak akan mengalir dekat bahagian bawah ni. Jadi galvanometer reading akan jadi 0. Bila galvanometer reading 0, bermaksud potential dekat A sini, maksudnya VA sini akan sama dengan potential bahagian bawah. Okay, maksudnya VX akan sama nilai dengan VAC. Sebab apa? Sebab tidak ada potential difference between dua ni. Sebab current dia kosong. Okay, sebab kita tahu bahawa sebelum saya telah terangkan konsep current. Current akan mengalir daripada keupayaan tinggi ke keupayaan rendah macam air terjun kan. Okay, so bila ada wujud beza keupayaan. Okay, V tinggi, initial ni tinggi, V final dia rendah. So bila wujud beza keupayaan, okay, akan menghasilkan current. Okay, so bila tak ada beza keupayaan, maksudnya potential dia sama. V initial sama dengan V final. Macam air dalam kolam kan. Dalam kolam, okay, keadaannya rata, so air tak akan mengalir. Jadi sama juga dengan current ni. So untuk kes ni tak ada potential difference, kosong. So current tak akan
mengalir. Sama juga dengan konsep potentiometer ni. Bila tak ada current mengalir kat bawah ni, bermaksud potential dia sama. Maksudnya Vx akan sama dengan VAC. So kita akan dapat tentukan nilai Vx. Bila nilai G ni sama dengan kosong, bermaksud potentiometer ni dalam keadaan balance. Okey, so, dalam keadaan keseimbangan. Okey, bila dalam seimbang, current tak akan mengalir kat bahagian bawah. So nilai Vx akan sama dengan VAC. Okey, kita lihat pula application. Okey, application potentiometer. Okey, so dia ada 3 application potentiometer. Okey, yang pertama untuk measure an unknown EMF. Yang kedua, compare the EMF between the two cells. Yang ketiga, to measure the internal resistance. Okay, yang ketiga ni kita tak akan bincang sebab kita akan measure internal resistance ni dalam eksperimen akan datang. Aplikasi yang pertama ni sebenarnya saya telah terangkan tadi, di mana kita nak measure unknown EMF bagi bateri kat bawah sini, di mana bila joki ni menyentuh wire AB ni, okey, pada titik C ni nilai galvanometer tu kosong. Bila kosong, okey, current tak akan mengalir kat bawah sini. So nilai Vx akan sama dengan nilai VAC. Okey, application yang kedua adalah untuk compare the EMF of two cells or to find unknown EMF. Okey, so untuk compare EMF between two cell ni, circuit dia sama macam atas. Cuma bezanya kita ada dua EMF. Okey, so J ni adalah sliding contact, okey, ataupun joki. Kita akan gerak-gerakkan sepanjang wire AB. X ni adalah accumulator untuk maintain current. Okay, macam mana kita nak compare EMF bagi dua sel ni? Okey, pada mulanya kita akan sentuh switch ni dekat terminal pertama. Bila kita sentuh switch dekat terminal satu ni, ini bermaksud EMF 2 ni kita tak ambil kira. Okey, kemudian joki ni kita akan gerakkan sepanjang wire AB dan dapati bahawa dekat point C ni galvanometer reading akan jadi kosong. Bila kosong, nilai EMF 1 ni akan sama dengan nilai VAC. Okay, kita tahu bahawa formula V is equal to IR, jadi VAC is equal to IRAC. RAC pula, okay, is equal to rho L over A. Di mana length AC ni adalah kita anggap sebagai length 1. Kita gantikan dalam formula VAC ni. Dapatlah EMF dalam hubungan I kurungan rho L1 over A. Ini adalah equation yang pertama. Kemudian switch S ni pula kita akan ubah pada terminal yang kedua. So bermaksud EMF 1 ni kita dah tak consider. Okey, so dia tak sama kat sini. Kita tak consider EMF 1. Okey, kita gerakkan joki ni sepanjang wire AB, and then kita dapati bahawa pada point D, okey, kat point D ni galvanometer reading kosong. So maksudnya tak ada current yang lalu kat sini. Jadi nilai EMF 2 ni akan sama dengan nilai VAD. Konsep yang sama, VAD is equal to IRAD, RAD is equal to rho L2 over A. Okey, panjang AD ni adalah L2. Seperti itu saja kita dapatlah equation yang kedua. Kemudian kita divide equation 1 dengan equation 2. Boleh cancelkan nilai current, rho dan area. Okey, sebab kita gunakan wire yang sama dan kita boleh cancelkan lah. So kita akan dapat hubungan EMF dalam sebutan length. Jadi maksudnya EMF 1 over EMF 2 sama dengan length 1 over length 2. Since R adalah sama dengan rho L1 over A, jadi R is directly proportional to length. Di L ni kita akan gantikan dengan resistance. Sebab R is directly proportional to length. So kita akan dapat equation yang kedua, EMF dalam sebutan resistance. So kat sini kita akan dapat ada dua formula, ratio of EMF dalam sebutan length and ratio dalam sebutan R. Dalam exam, kalau kita nak cari EMF yang kedua, kebiasaannya EMF yang pertama akan diberi. Okay, so kita akan dapatlah selesaikan. Jadi kat sini EMF is directly proportional to length. EMF juga directly proportional to resistance. Okey, sebenarnya konsep potentiometer ni sama dengan potential divider yang saya telah terangkan sebelum ni. Okey, dalam potential divider kita gunakan voltage. Voltage is directly proportional to R. Okey, dalam potentiometer gunakan EMF directly proportional to
R. So sama je. Dalam potential divider kita gunakan V1 over V total, R1 over R total. Ataupun V1 over V total is equal to L1 over L total. So sebenarnya sama je konsep dengan potentiometer. Okay. Papan ni adalah potentiometer. Di atasnya ada wire. So bawah ni adalah meter rule. Okay. So yang ni adalah joki. Nampak tak? Dua ni joki. Bila kita gerakkan di atas wire ni, okay, kita dapati galvanometer ni, galvanometer reader tu akan pesong ke kanan ataupun ke kiri. And then kita akan gerakkan sampailah galvanometer reader tu kosong. Okay, kita akan dapati potentiometer dalam keadaan balance. Jadi kita akan ukur nilai L. Dalam eksperimen ni kita bukan nak cari nilai EMF, nak cari nilai internal resistance bagi bateri ni. Okay. Okay, sekarang saya akan selesaikan PSPM 2016-17 page 97. Okay, so you are given potentiometer consists of wire XY mempunyai length 1 cm and resistance 5 ohm. Jadi saya dah keluar kat sini LXY 100 cm tu jadi 1 meter. RXY adalah 5 ohm. Okay, and then dia beri EMF of cell A and B adalah 4 dan 3 volt. EMF A 4 volt, EMF B 3 volt. Soalan pertama, awak kena cari length bagi XP when the galvanometer reading is 0. Sekarang kita nak gunakan ratio di antara apa dengan apa. Kita ada dua ratio kan, antara E dengan L, E dengan R. Okay, kita akan gunakan ratio di antara V dan L. EMF A ni adalah sama dengan VXY. Kenapa? Okay, sebab EMF A ni disambungkan dekat terminal X dengan Y. Jadi nilai EMF A ni sama dengan VXY. EMF B ni pula kita measure dekat point XP. Jadi EMF B sama dengan VXP. So kita akan gunakan ratio di antara V dan L. Kita tulis VXP over VXY sama dengan LXP over LXY. So gantikan VXP. So VXP yang mana? VXP adalah EB. So adalah 3. 3 bahagi 4 sama dengan LXP over 1. LXY 1. Jadi awak akan dapat nilai LXP is equal to 0.75 meter. Okay. So kita akan lihat soalan yang kedua. Okay, if 1 ohm resistor is connected in series with cell A, what is the new balance length XP? So ada resistance 1 ohm series dengan EMF A, R 1 ohm. So R adalah 1 ohm. Okay, jadi kita akan kira nilai R total. R total sama dengan R tambah RXY. Okay, 1 tambah RXY tadi adalah 5 ohm. So kita akan dapat R total adalah 6 ohm. Kenapa kita kena kira R total? Sebab kan dia kena in series. Nampak kena in series. Jadi kat bawah ni adalah 5 ohm. Kat atas ni tambah dengan 1 ohm. Jadi R total in series sikit adalah 6 ohm. Okay, untuk selesaikan soalan ni kita boleh buat ratio di antara R dengan L. Okay, sebab R is directly proportional to L daripada formula R sama dengan root L over A. Rho dengan A adalah constant. Okay, so kita akan buat ratio di antara R dengan L. Jadi R XP over R XY is equal to L XP over L XY. Tetapi kita tak tahu nilai R XP. Okay, kita boleh cari nilai R XP menggunakan konsep potential divider. Konsep potential divider, R XP over R total sama dengan B XP over B total. Kan, potential divider R XP over R total sama dengan V XP over V total. So kita akan dapat nilai R XP. So R XP over R total adalah 6 sama dengan V XP is 3 over V total adalah 4. So kita akan dapat nilai R XP sama dengan 4.5 ohm.
Okey, so kita akan gunakan ratio ni untuk dapatkan nilai LXP. Okey, kita akan tulis LXP over LXY sama dengan RXP over RXY. So, LXP over LXY adalah 1 meter kan yang ni, LXY ni. Okey, sama dengan RXP yang baru adalah 4.5 bagikan dengan RXY adalah 5. RXY yang ni. RXY saja, bukannya R total ya. Sebab kat bawah ni kita ambil XY saja, bukannya yang nilai total. So, kita ambil nilai XY sahaja. So, kita akan dapat nilai LXP yang baru adalah 0.9 meter. Kita juga boleh gunakan ratio di antara EMF dengan R dan EMF dengan length. Kes yang ini, okay, bila kita dah sambungkan resistance in series, okay, so nilai VXY tak akan sama lagi dengan V total ni, ataupun EMF FA ni, sebab ada resistance dekat sini. Jadi kita kena cari nilai VXY yang baru. Jadi VXY over V total adalah sama dengan RXY over R total. So kita akan dapat nilai VXY over V total adalah 4 sama dengan RXY tadi berapa? 5. Okay, R total adalah 6. Jadi VXY is equal to 5 per 6 darab 4. So kita akan dapat 10/3 volt. So kita cancel ni, dapat 3, dapat 2, dapatlah 10/3 volt. 3.33 volt. Okay, so kita akan gunakan ratio di antara V dengan L. Jadi LXP over LXY is equal to VXP over VXY. So LXP bagi dengan 1 sama dengan VXP 3. 3 tu sebab apa? VXP ni sama dengan EMF B. Bagikan dengan VXY yang baru adalah 10/3. So awak akan dapat nilai LXP is equal to 0.9 meter. Okay, so simple sahaja. Kita hanya gunakan ratio di antara V dengan R ataupun V dengan L. Ataupun yang ini kita gunakan di antara V dengan R dan L dengan R. Sama je kan? Yang ini V dengan R, L dengan V. Okay, itu je.